Jak ngok kawal kelinci ni kuat ngelik koras ngat beli berduit tu. Orang lain lek. Bebe ulo nak lek. Segel lek. Mata nang otak kejeki lu bertemu wa. Yo, seke. Mangat segi kawal kuat kya. Mangat kan kuat begawi. Jalan uyu. Yo yo, kerak nelpon. Halo lek. Anak kau mau begawi nang? Dai bagai mulu ko nang. Yo kam ketu, mugabi dengang ko. Metu tui ngat lompat. Yo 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 yo. Yo. Ulak nai, da sampan aku kena plastik. Mo yo, tulak kira. Yo. Ini boleh kau imbitan lek? Boleh, boleh. Bawa dong tentang kato yang kau imbitan. Berarti pernah kuat rek kau tu. Bekir kau tu kawal lek kau. Itu pasti tahan. Yo. Masih jika nak lihat haruhi. Haruhi. Malik ke anu tu na, milin. Awi jika ni rusak he ni kerongkongan. Hei, dah kait lagi aku na, biar rusak itu milih mesin. Awi dia tahu ku nampai je mesin tu ku na. Enggak mu jangan buah je na. Ras gawin ayung ku ye. Lepai le. Jadi kata pilih teh tak, bikin kau je 30. Rancang kia. Hei. Ku ni kawal gendau na. Masak ya. Kai, kau kagak landuk kula na. Dia ile. Papambok lu tu. Pakai itu. Boh. Ngara itu. Ya, petak lihat tuh beken pi berkula. Oi, kejeban dunia tuh. Panah tuh bukan yang nyempi. Panah lu. Oi, masih yang ke jalur kupasan cair ke sini tuh. Biasa mukutul lambang kesuburan tuh. Le, cair tuh lima tuh le. Buah lah, buah. Tapi perusahaan mudah penuh malap nih. Ukur ya lah, lihat. Oh.
Agak derek tu dulu. Okey, dosa apa gawi ni? Lanjut kita begawi sepejam keretian kare. Mun dia ada sa buli kita tiru itu he. Dia kyo buli kare. Oi benda. Oi benda. Lek, laku dah buang dan nombor kahiluk. Ya, Lek. Buang dan nombor. Nikah kita dua itu. Hei, kenapa itu tegak? Ikan kah je nembu. Harik ke dinu. Ya sip. Malap PMP. Wek ku dinun lambang kesuburan malik nate. Ya, mandar kalau aku dinun lambang kesuburan tu malik kejaiban dunia. Perlu gawi ku belum halap ni. Tang ku berduit buah.